Kita buatkan ini untuk saya. Lancarkan Zestia. Mari lakukannya, Haruki. Okey. Kuseru supaya kamu launkan namaku, Ultraman Zack. Ultraman Zack! Bahaya betul lah, Haruki. Kena ke tadi? Betul lah. Maafkan saya. Hey, Haruki. Awak tahu ke macam mana nak gunakannya? Eh, masih tak tahu lagi lah. Wah. Heh, macam mana nak guna ni? Tunggu, Haruki, Haruki. Tengok. Butang tu, awak kena tekan situ ke? Situ. Ya. Yeah. Betul lah tu. Baiklah, mari kita mulakan sekarang. Okay. Sebutlah nama saya sekarang juga. Ultraman Zack. Ultraman Zack. Ultraman Zack Original. Haruki, awak dah berjaya bertukar. Terima kasih pada kita. Ah, jadi awaklah Ultraman Trigger, ya? Baiklah. Mari kita pergi, Trigger! Hei!